Please don't kill me. Why you kill him? Dia bunuh anak perempuan saya. Saya harus bunuh dia sebagai balas dendam dengan dia. Because you kill his family first. Tengah chill. Okay. Sini dia tengah chill. And then dia minum air. Tapi improvise minum air tu. Okay. Kalau buka botol minum, nampak-nampak macam minum air pun cukup lah. Tak payah minum betul-betul pun tak apa. And then one time your phone ringing. Okay. And then you answer the call. Mula-mula macam duduk relax. And then mula-mula lepas minum air tu, you take your phone and then buat macam baca-baca and then terkejut. Lepas dah terkejut tu, macam you call someone and then you call. Okay. Bila dah call tu, nanti dia yang jawab. Hello. Okay. Itu yang itu yang conversation satu batu. Oh, okay. Okay. Hello. Panggil budak-budak kita. Kita ada kerja. Jom pergi kami di bar. Okey, jumpa kau di sana. Kenapa bos? Apa yang bermain di pikiran awak bos? Kita ada sesuatu nak diuruskan. Saya nak kamu lakukan kerja ni. I see.